Assalamualaikum everybody from Planty Chi, Got to Have It and also Tok Po Tok Ma. So tadi dah balik daripada bagi Tok Ma injection, vaccination, first dose. Alhamdulillah, hopefully Tok Ma is okay. Tapi just before we went, I just want to show you new Tok Po design. Cantik. I rasa macam nak simpan satu untuk kat rumah my house, tapi dah banyak. So, ada 10 set sahaja. So, she work this all day and night. Dia kata mama dapat buat 10 set sahaja, 10 pairs. So, siapa yang nak? Okay, siapa yang nak? Tengoklah, I punya house dah lah memang ada highlight kuning. Siapa yang nak boleh dapat kat Got to Have It. See you there. Okay. Last week, saya upload new design also. I think 2 weeks ago. Ni siapa yang suka pink? So, I just want to show you. Kalau you biasa kita Tok Po pegang. Ada orang tanya kenapa namakan benda ni Tok Po. Actually, dari kecil sampai sekarang memang kita orang panggil Tok Po. So, tak tahulah kenapa kita orang panggil Tok Po. So, kalau ada siapa-siapa yang tahu macam mana boleh dapat nama Tok Po ni, silalah share dengan kita orang ya. Sebab memang dari kecil, memang my mom always say, ambilkan Tok Po tu, alas dengan Tok Po. Macam itulah. So, this is the another design yang I released last week. This is a bit orangey, but I think it's a rustic colour. So, siapa punya rumah yang design macam wood, dark wood, rustic design, I think this is perfect. Oh, ada orang datang. Sorry, tunggu sekejap ya. Okay, sambung balik. Sorry. Tadi ada orang datang lah pula, dia hantar makanan. So, I was talking about this too. Okay, ha. Ni siapa yang ada rumah color sweet, color purplish ataupun background white. Ataupun even hitam. Hitam dengan purple, I think match. Really nice. So, siapa yang ada ni, kalau you guys beli ni, memang you guys dapat pair, bukan beli satu RM20 tak, beli pair, so satu ni is like RM10, tapi kalau ikutkan my mom punya work, actually it cost more, tapi dia kata ni hobi dia, so I ajan tolong-tolong jualkan apa yang dia suka buat. So my mom is actually 80 tahun. Mata dia masih elok, that's why dia boleh menjahit lagi. Another design, sweet, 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 sweet sangat. Kalau nak buat alas, alas tree pun cantik. Alas, cantik. Matching pula dengan my house. Tengoklah, semua matching. So, my mom 80 tahun, memang dia suka menjahit. Pendengaran dia dah kurang. Tapi, kita orang semua rasa eloklah dia ada hobi kan. Kadang-kadang umur 80 tahun ni kalau duduk seorang-seorang kat rumah tak buat apa-apa, nanti dia rasa macam a bit sunyi kan. So dia buat ni memang ada handle, so you boleh gantung terus. Lepas tu dia buat ni dalam is cotton ya. Yang luar ni memang Japanese cotton, it's very high quality. Dia kalau dia suruh I cari pattern, dia kata I don't want anything else, nak Japanese cotton juga. Sebab dia kata kalau cotton jenis lain, kalau basuh dia akan berbulu. So ini kalau you basuh banyak kali pun dia tak akan berbulu. Okay. Inside dia memang use towels. Yeah, use towels yang kadang-kadang orang dah tak. So kita orang try to recycle, kadang-kadang used. So in terms of the inside, dia tak macam kat kedai tu. Kadang-kadang kedai tu dia jual sponge. So bila dia jual sponge, kadang-kadang I kena lipat 4 kali. Lepas tu baru dah tak rasa panas sangat. Kalau yang ni, dia insyaAllah tahan panas. Should be able to have a good quality one. Lepas tu my mom akan jahit second layer. So that bila you basuh, dalam tu dia tak bergumpal. You know how you jahit dalam tu bila you basuh nanti dia bergumpal. So this one my mom make sure that it is up to her standard. And her hair standard is quite high lah. So, that's about it. I think that's a 5-minute video from me. If you really like it, get the new design. This one. Okay? See you dekat Got to Have It.
See you around. Till next time. Bye-bye.